Bukankah orang yang sakit ketika dihalangnya makan dan minum dan ubat maka dia akan mati? Lalu para muridnya menjawab, bahkan sungguh kalau orang yang sakit dihalang daripada makan, orang yang sakit dihalang daripada minum, dan orang yang sakit dihalang daripada ad-dawa, daripada ubat, maka mereka akan mati. Maka dijawab, begitu jugalah hati ketika dihalang daripada masuk. Hikmah ni kalau dihalang masuk ke dalam hati selama 3 hari tidak belajar, tidak bertuntut ilmu, maka dia akan mati. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu Sayyidina wa Nabiyyina Muhammad ibn Abdullah Rasulil Amin wa ala alihi wa ashabihi wa bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi tammim bi khair wa ba'd. Alhamdulillah, pada pagi awal Ramadan, insyaAllah pada setiap pagi setelah solat subuh dan wirid sehingga jam lebih kurang 7.30, kita akan duduk sebentar untuk mendengar beberapa faedah daripada apa yang akan saya sebutkan berdasarkan kitab Al-Fawaid Al-Mukhtarah, yang mana permulaannya adalah dengan Kitabul Ilm, Fadlul Ilmi wa Ta'lim, kelebihan ilmu dan mempelajari ilmu. Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa qul rabbi zidni ilma." Wa amarahu bi talabi ziyadati min al-ilm idh huwa ashraful qisali wa arfa'ul qilal. Allah Subhanahu wa taala menyuruh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, disebut wa qul rabbi zidni ilma. Hai qul ya Muhammad, katakan wahai Sayyiduna Muhammad, Rabbi zidni ilma, diminta tambahan ilmu. Ya Allah, tambahkan bagiku ilmu. Jadi Allah menyuruh Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menuntut ilmu atau menambahkan ilmu, ini meminta tambahan ilmu. Dan kerana ianya adalah merupakan asyraful qisal, sebaik-baik perkara, dan arfa'u al-qilal, perkara yang paling agung adalah ilmu. Sayyiduna Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu pernah berjalan di suq ataupun di pasar di Madinah Al-Munawwarah. Lalu beliau menyebut kepada ahli di suq ataupun di pasar pada ketika tersebut, ya ahli suq, ma a'jazakum. Qalu wa ma dzaka ya Aba Hurairah. Wahai orang-orang yang berada di pasar, apa yang menyebabkan kamu, ma a'jazakum sini maksudnya ta'ajjub, yakni betapa lemahnya kalian. Lalu orang-orang yang berada di pasar kata, wa ma dzaka ya Aba Hurairah, apa yang menyebabkan demikian wahai Sayyidina Abu Hurairah? Lalu kata beliau, zaka mirasu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yuqsamu wa antum hahuna ala tazhabuna fata'khudhuna nasibakum minhu. Di sana ada miras Rasulullah, yaitu tinggalan baginda Nabi SAW, diberikan dan dibahagi-bahagikan, dan kamu masih berada di pasar.
Ala tazhabuna fata'khudhuna nasibakum minhu, tidakkah kamu mahu pergi mengambilnya bahagian kalian daripada miras tinggalan Nabi? Jadi mereka faham miras ni adalah harta Nabi SAW, hissi. Qalu wa aina huwa? Qala fil masjid. Lalu orang yang berada di pasar bertanya, di mana miras Nabi? Lalu dijawab, di masjid. Fakharaju sira'an, maka mereka semua keluar dengan segera. Wa wafa Abu Hurairah lahum hatta raja'u. Lalu Sayyidina Abu Hurairah menunggu di situ sehingga mereka kembali. Faqala lahum, lalu dikatakan kepada mereka, malakum. Jadi mereka batah balik semula. Lalu Sayyidina Abu Hurairah tanya, kenapa? Macam mana kamu jumpa? Faqalu ya Aba Hurairah, qad atayna al-masjida fadaqalna falam nara fihi syai'an yuqsam. Kami masuk dah ke dalam masjid, kami tidak mendapati ada sesuatu pun dibahagikan di dalam masjid. Faqala lahum Abu Hurairah, lalu Sayyidina Abu Hurairah berkata, wa ma'aitum fil masjidi ahadan, tak ada seorangkah di dalam masjid pada waktu itu? Qalu bala, ra'ayna qauman yusallun wa qauman yaqra'una al-Qur'ana wa qauman yatazakaruna al-halal wal haram. Bahkan kata mereka, ada di dalam masjid ada kelompok yang sedang menunaikan salat, ada kelompok yang sedang membaca Al-Quran, dan ada kelompok yang sedang bermuzakarah atau mempelajari hukum halal dan haram. Faqala lahum Abu Hurairah, waihakum. Kata Sayyidina Abu Hurairah kepada ahlus suq, waihakum, celaka kalian, rugilah kalian. Fadzalika mirasu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Itulah tinggalannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asyara ila hadis Rasulullah, yang mana diisyaratkan kepada Nabi, hadis Nabi, innal anbiya'a lam yuwarrisu dinaran wala dirhama walakin warrasul ilma faman aqadhahu faqad aqadha bihazzin wafir. Jadi hadis tadi, miras Rasulullah yang dimaksudkan oleh Sayyidina Abi Hurairah ialah tinggalan Nabi SAW pada sudut ilmu. Maka ini Sayyidina Abi Hurairah ingin memberi penjelasan kepada manusia pada ketika tersebut. Jangan hanya kamu mengambil dengan maksud literal semata-mata. Ramai orang suka mengambil dengan makna literal semata-mata, dengan makna harfi. Sebut miras, yang dipaham oleh mereka adalah tinggalan harta maknanya. Padahal yang dimaksudkan oleh Nabi adalah, yang dimaksudkan oleh Sayyidina Abi Hurairah adalah mirasu dengan makna tinggalan berbentuk maknawi yang ditinggalkan oleh Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam, iaitu ilm. Dan ini pernah ditanya oleh Nabi dengan bentuk yang sama. Nabi kita Muhammad bertanya kepada para sahabat, atadruna mal muflis? Adakah kalian mengetahui apa makna muflis? Para sahabat menjawab, muflis itu ialah orang yang ketiadaan hartanya. Maka Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam mengatakan, muflis itu ialah seseorang yang mana datang bertemu dengan Allah di hari akhirat nanti dalam keadaan dia tidak ada apa-apa. Maksudnya segala amal yang dia lakukan diserahkan kepada orang yang telah dia cela, yang telah dia mengumpat, yang telah dia maki hamun, yang telah dia sebutkan perkataan yang tidak sepatutnya kepada orang tersebut. Lalu Nabi tidak, yang pertama Nabi tidak menafikan muflis dengan makna lughawi, dengan makna lughah yang dipaham oleh para sahabat. Nabi tak kata yang kamu jawab tu salah. Sebaliknya Nabi SAW menjelaskan dengan makna yang lebih mendalam untuk memberi penjelasan bahawa kita perlu melihat kepada makna, tidak hanya melihat kepada zahir sahaja semata-mata. Itu makna dia. Al-Imam Hasanul Basri rahimahullah mengatakan, ini kelebihan ilmu. Lau kana lil ilmi suratun, kalaulah ilmu itu ada gambaran, ada jasadnya, lakanat suratuhu ahsana min surati syams,
maka sudah tentu gambarannya akan lebih baik daripada matahari, daripada bulan, daripada bintang dan daripada langit. Lakanat suratuhu ahsana min surati syamsi wal qamari wan nujumi was sama. Kata Imam Hasanul Basri. Kalaulah ilmu itu dirupakan, maka ia akan lebih indah daripada matahari, lebih indah daripada bulan, lebih indah daripada bintang, lebih indah daripada langit seluruhnya. Yang kesemua ini adalah merupakan petunjuk, yang menjadi tanda petunjuk kepada kebesaran Allah dan petunjuk juga kepada perjalanan pelayar dan seumpamanya di lautan dan juga di daratan. Maka ilmu adalah petunjuk. Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu taala mengatakan khuyyira Sulaiman wa alaihi salam bainal ilmi wal mali wal mulk fakhtara al ilma fa'atahu Allahu al mala wal mulka ma'al ilm. Sayyidina Sulaiman alaihi salam diberi pilih di antara tiga perkara. Ini disebut di dalam kitab Manhajus Sawi dan juga dalam Durratun Nasihin. Diberi pilih kepada Sayyidina Sulaiman tiga perkara: al-ilm, wal mal, wal mulk. Diberi pilih ilmu, harta atau kerajaan. Lalu beliau memilih ilmu. Beliau memilih ilmu daripada dua perkara lagi. Dan dengan ilmu yang dipilih oleh beliau, Allah memberikan sekali anugerah harta dan juga kerajaan kepada beliau. Maka ilmu didahulukan. Al-Imam Syafi'i radhiyallahu anhu mengatakan, man arada dunya fa'alaihi bil ilm. Sesiapa yang inginkan dunia, maka hendaklah dia mendapatkannya dengan ilmu. Wa man arada al-akhirata fa'alaihi bil ilm. Sesiapa yang inginkan akhirat, juga hendaklah dengan ilmu. Fa innahu yuhtaju ilaihi fi kulli minhuma. Fa innahu yuhtaju ilaihi fi kulli minhuma. Maksudnya ilmu diperlukan kepada kedua-dua perkara tersebut, dunia dan akhirat. Bangun. Dan disebutkan di dalam sebahagian riwayat, anna dunya yu'tiha Allahu man yuhibbu wa man la yuhibb. Dunia ini Allah Ta'ala beri kepada seseorang yang Allah cintai dan kepada siapa yang Allah Ta'ala tidak cintai. Maksudnya dunia ini boleh didapatkan oleh sesiapa sahaja. Wala yu'til ilma illa man yuhibbuhu minal abrar. Dan tidaklah diberikan dengan ilmu. Ilmu di sini adalah ilmu yang bermanfaat maknanya. Ilmu yang mendekatkan diri kepada Allah. Khususnya ilmu syariah maknanya. Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fid-din. Maksudnya ilmu agama. Bukan sebarang ilmu. Ini ilmu agama dan ilmu yang mendekatkan seorang tadi kepada Allah, menyebabkan orang tadi takut dan hampir kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi ini ilmu tidak diberi melainkan kepada yang disukai oleh Allah, yang dicintai oleh Allah kelompok itu. Maka orang yang melibatkan dirinya dan berada dalam kelompok ilmu sentiasa, maka ini keuntungan kepada dirinya. Tamam? Keuntungan kepada dirinya. Al-Imam Ali karramallahu wajhah wa radhiyallahu ta'ala anhu menyebutkan al-ilmu khairun minal mal. Ilmu lebih baik daripada harta. Al-ilmu yahrusuka wa anta tahrusul mala. Ilmu menjaga kamu, manakala kamu perlu menjaga harta. Al-ilmu yazku 'ala al-infaq wal malu tunqisuhu an-nafaqah. Ilmu akan bertambah dengan infak. Maksudnya kalau kamu memberikan ilmu dan juga menyampaikannya, ilmu kamu akan makin bertambah. Dan harta pula akan semakin berkurang dengan kamu mengeluarkan. Al-ilmu hakimun wal malu mahkumun alaih. Ilmu akan menjadi hakim, ataupun pembela dan juga
penentu kepada sesuatu. Wal malu mahkumun alaih, manakala harta adalah yang menjadi penentuan ataupun yang ditentukan kepadanya. Sama. Jadi kalau ilmu hakim, maksudnya ilmu adalah yang mengaturkan dan harta pula dia yang diaturkan. Dan dengan ilmu Allah Subhanahu wa taala memberikan panduan dan juga mengelakkan seorang tadi daripada tersesat. Al-Imam Abdul Qadir Jilani rahimahullah, Sultanul Awliya, mengatakan, diceritakan oleh beliau dalam kitab Tabaqat Al-Kubra, tara'a li nurun azimun mala'al ufuq. Satu hari saya telah diperlihatkan dengan suatu cahaya yang luar biasa agungnya memenuhi ufuk. Ini ketika beliau berada di dalam khulwah, di dalam hutan. Summa tadalla fihi suratun tunadi. Kemudian tiba-tiba ada suatu suara menyebutkan, ya Abdul Qadir, ana rabbuk, saya Tuhanmu. Wa qad halaltu lakal muharramat, saya telah halalkan kepadamu dengan perkara-perkara yang diharamkan sebelum ini. Maka saya menjawab, iqsa ya la'in, dalam riwayat iqsa ya adu wallah. Celaka kamu wahai musuh Allah, wahai si laknat. Fa idza zalika nuru zalamun, maka tiba-tiba cahaya tadi bertukar jadi gelap. Wa tilka suratu dukhan, dan kemudian gambaran tadi bertukar menjadi asap. Summa qatabani, kemudian suara tadi menyebut, ya Abdul Qadir, wahai Abdul Qadir, najauta minni bi'ilmika bi'amri rabbik, kamu telah berjaya daripada godaanku dengan ilmumu, bi'amri rabbik, dengan berkenaan urusan Tuhanmu, wa fiqhika bi ahwali munazalatik, laqad adlaltu bimithli hadhihi alwaqi'ati 70 min ahli at-tariq, dan aku telah menyesatkan, dia kata, dan kamu mengetahui dan alim dengan ahwal munazalatik, dengan keadaan di mana ditempatkan kamu. Maksudnya ketika kamu dalam keadaan digoda, kamu tahu ketika ini adalah godaan. Kalau kamu mendapatkan nikmat, kamu tahu ini adalah nikmat untuk mendekatkan kamu kepada Allah dan seumpamanya. Maka laqad adlaltu bimithli hadhihi alwaqi'ah, aku telah menyesatkan dengan ujian ataupun seumpama yang aku sebutkan tadi, 70 min ahli tariq, 70 orang para wali Allah. Faqultu lillah al-fadlu, maka aku menjawab, kelebihan itu daripada Allah, bukan daripada saya. Ini menjelaskan pemahaman la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Dan qila lahu, maka ditanya kepada Sayyidina Abdul Qadir Jilani, kaifa alimta annahu syaitan, macam mana kamu tahu kata yang datang tadi syaitan? Qala biqaulihi wa qad halaltu lakal muharramat. Cuba tengok, penting juga untuk mengetahui dengan ta'bir, lafaz. Lafaz yang disebutkan tadi menjelaskan kata yang mengucapkan tadi adalah orang yang tidak benar. Jadi dengan pengetahuannya terhadap lafaz tersebut menyebabkan Al-Imam Abdul Qadir Jilani diselamatkan daripada godaan iblis tadi. Dan jadi ilmu dan kelebihannya ni yang luar biasa adalah merupakan keuntungan kepada siapa yang menyibukkan dirinya dengan ilmu. Apatah lagi ketika mana berada di tempat ahli ilm, tempat berkumpulnya orang-orang yang berilmu dan juga seumpamanya, ketika tidak diambil faedah ketika berada di tempat yang mana berkumpulnya ahli ilm dan menyibukkan diri dengan dunia semata-mata, maka ini kerugian dalam kehidupan kita dan ia tidak akan mendatangkan keuntungan apa-apa. Al-Imam Fathun Al-Mawsili rahimahullah mengatakan, alaysa al-maridu idza muni'a at-ta'ama wasyaraba wad-dawa'a yamutu, bukankah orang yang sakit ketika dihalangnya makan dan minum dan ubat maka dia akan mati? Qalu bala. Lalu para muridnya menjawab, bahkan sungguh kalau orang yang sakit dihalang daripada makan,
Orang yang sakit dihalang daripada minum, dan orang yang sakit dihalang daripada ad-dawa, daripada ubat, maka mereka akan mati. Qalu bala, qala kadzalikal qalbu. Maka dijawab, begitu jugalah hati. Idza muni'al hikmata wal ilma salasata ayyamin yamutu. Itu juga ilmu ketika dihalang daripada masuk hikmah ni, kalau dihalang masuk ke dalam hati selama 3 hari tidak belajar, tidak bertuntut ilmu, maka dia akan mati. Ilmu apa? Ilmu akhirah, bukan sebarang ilmu. Jadi jangan diterjemahkan kepada makna ilmu yang lain-lain. Nah, ilmu syariah, ilmu agama Allah Azza wa Jalla. Nah, ilmu yang mana akan menyebabkan hati seseorang tadi menjadi bening, menjadi lembut. Karena ilmu adalah merupakan makanan bagi hati. Adalah ilmu ghizaul qalb, makanan bagi hati. Karena itu Sayyidina Al-Habib Aidrus bin Umar Al-Habshi rahimahullahu ta'ala mengatakan, setelah selesai daripada majlis ilm, ini doa Sayyidina Al-Habib Aidrus bin Umar Al-Habshi. Ini doa ni boleh diamalkan. Doa apa? Beliau akan, setelah selesai majlis ilmu, maka beliau akan baca doa, alhamdulillahilladzi at'amani hadza wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwah. Alhamdulillah alladzi at'amani hadza, segala puji bagi Allah, alladzi at'amani hadza, yang telah memberi aku makan dengan makanan ini, wa razaqanihi, dan memberikan rezeki kepadaku, min ghairi haulin minni wala quwwah, tanpa ada daya daripadaku dan kekuatan daripadaku sendiri. Dan dia baca doa ni seperti doa setelah makan, karena dianggap ilmu adalah makanan bagi hati, maka dibaca doa yang sedemikian. Karena ad-du'a amruhu wasi', doa urusannya luas, dan ni dipandang oleh para awliya Allah masuk seolah-olah makanan yang sedang masuk ke dalam tubuh jasad seseorang tersebut, menjadi ghiza ataupun menjadi gizi dalam tubuh badan seorang tadi, dan khususnya kepada jantungnya. Maka ilmu didoakan demikian setelah habis pengajiannya oleh Sayyidina Al-Habib Aidrus bin Umar Al-Habshi. Dan terakhir Al-Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu menyebutkan, man la yuhibbul ilma la khaira fihi. Sesiapa yang tidak mencintai ilmu, maka tidak ada kebaikan padanya. Fala takun bainaka wa bainahu ma'rifatun wala sadaqah. Maka nanti tidak akan ada pengenalan di antaramu dengan ilmu, tidak akan ada pengenalan. Tidak akan ada muwafaqah dengan kamu. Fa innal ilma hayatul qulub wa misbahul basair. Karena ilmu itu adalah penghidup kepada hati dan penerang kepada mata hatimu. Tamam? Jadi karena itu disebut oleh para ulama, al-ilmu rahimun baina ahli. Ilmu itu menjadi pengikat di antara ahlinya. Menjadi pengikat di antara ahlinya. Al-ilmu rahimun baina ahli. Kenapa? Kerana ilmu tadi akan menyambung pengenalan. Ilmu itu akan menyebabkan seorang tadi mengiktiraf bahawa hadza ahlul ilm, ini orang yang berilmu. Ilmu akan menyebabkan seorang tadi menjadi insaf, bersifat toleransi, bersifat tidak tergesa-gesa dalam menghukum dan seumpamanya. Hadza sya'nul ilm. Tetapi ketika seorang tadi tidak berilmu, dan ilmu tidak menjadi makanan dan juga perhatiannya, malah lebih buruk, mengambil ilmu daripada bukan ahlinya, maka ketika tersebut dia tidak akan mendapatkan makna tadi. Maka dia tidak akan melihat ahli ilm dengan pandangan rahmat. Malah sebahagian daripada mereka membenci ahli ilm, malah membenci ilmu itu sendiri, dan akhirnya menyebabkan mereka menjadi orang-orang yang rugi di sisi Allah Azza wa Jalla. InsyaAllah pada pagi esok, pada waktu yang hampir sama, lebih kurang 7:30 pagi, kita akan mulakan pengajian yang seterusnya tentang pengajian berkaitan dengan al-ibadah bi ghairil ilm,
ibadah tanpa ilmu dan apa keburukannya. Orang yang beribadah tanpa ilmu, moga-moga kita semua mendapat manfaat dengan fawaid dan faedah-faedah yang telah kita dapatkan pada pagi ini. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.